Okay, I nak bagi testimoni inhaler. Very, very good. Sebab inhaler ni, kita repair dalam badan kita. I ramai customer yang bedridden memang tak boleh bangun bertahun-tahun. Bila kita bagi inhaler, dalam masa 2 jam, besoknya, dia dah boleh gerak tangan dia, kaki dia. Lepas tu, bila customer beli inhaler, tahu tak apa jadi? Dalam masa seminggu, bila I contact ayah dia, dia kata ayah dah boleh berjalan ke masjid guna tongkat dari bedridden tak boleh bangun. Very powerful. Ini customer I dari Melaka. Ada lagi seorang I punya customer daripada Selangor, Kuang Rawang. Dia tak boleh bangun, dia hanya hidup oksigen, pakai tong oksigen. Lepas tu I bagi inhaler dalam masa 2 jam. Yes, hydrogen inhaler, dia hidup and then dia kata dada dia lapang. Selama ni dia guna tong oksigen, masih lagi dia ada masalah bernafas. Ini dia pakai hydrogen, dia kata dia bernafas, tak sabar nak guna hydrogen lagi, dia kata. And then dia terus beli. Sebab yang I perasan, kalau kita buat Genki dengan hydrogen, memang sangat compliment. Hydrogen dia repair you punya dalaman. Kalau doktor kata you tak boleh sembuh, sebenarnya you boleh sembuh. Sebab dalaman dia kuatkan, dia strengthen you punya otot dengan dalam you. Itu yang I tengok ramai customer I yang bedridden. Power. Pahala besar. Ha? Pahala, yes. Lepas tu ada lagi satu testimoni tau. Suami dia memang bedridden. Yang jaga suami dia, isteri dia yang jaga malam-malam. Isteri dia sampai tunduk, bongkok tau, dia ada bonggol. You tahu apa jadi? Kenapa dia bonggol? Sebab suami dia nak bangun pergi tandas, dia pegang isteri dia. Bonggol sini kan? Bila pakai hydrogen inhaler sekali, dia pakai 2 jam, dia punya badan dah boleh tegak. Makcik dia cakap apa tau? Terima kasih. Terima kasih dini sebab dia dah boleh pakai telekung. Dia dah boleh tegak, lembut. Very powerful inhaler. Power. No wonder you meletup. Congratulations. Thank you, Elkin.